You tanya yang nak jujur. Okay, what is up gang? We're back at it again. Hari ni kita dengan Lola. Okay, Lola, you... Hai, assalamualaikum. Okay, so mana yang mengenali saya daripada video ni? Sekejap. Okay, Lola, you dari mana? I dari Ampang. Dari Ampang? Okay. Sebelum ini, tular satu video temubual seorang wanita yang mendakwa dirinya pernah mengikut lelaki pulang selepas berhibur di sebuah kelab malam. Video itu telah mendapat kecaman netizen kerana wanita itu membuka pekungnya sendiri. Dari Ampang? Okay, Lola, saya ada soalan. So, korang mengenali saya dengan nama Lola. So, saya minta maaf. Okay, saya terpaksa buat video explanation ni sebab saya rasa macam dah agak terlalu melampau. Okay, first of all, saya cuma nak terangkan soalan penting. Kenapa orang selalu tanya dengan saya, kenapa kena buat konten macam ni? Okay, saya bagi first reason. Okay, first of all, kalau awak check daripada profile saya, profile Instagram saya, awak akan nampak saya sebenarnya bekerja dengan entertainment company tersebut. Dan yang berdiri dekat sebelah saya dalam video ni adalah founder ataupun aka bos saya lah untuk entertainment company tu. Okay, awak kena faham. And I am one of their ambassadors, so I work for their company as well. Okay, so kenapa setuju untuk buat konten tersebut? Konten tersebut hanyalah berkontekskan marketing sahaja. Okay, so semuanya berlandaskan rekaan semata-mata, termasuk dengan nama, asal mana dan juga umur berapa, dan juga isi kandungan konten tersebut hanyalah rekaan semata-mata. Awak kena faham benda tu. Okay, alright. So soalan kedua, menjawab soalan kedua lah eh. Orang tanya saya, tak malu ke sebab aib? Okay, so okay, nak bercerita pasal aib kejap eh. Alright, kalau kita nak bercerita pasal aib, kita tahu aib ni adalah berbau, okay, fakta yang sebenar-benarnya fakta, benda betul yang terjadi pada seorang manusia and kita sebarkan. Itu adalah aib. Okay, tapi kalau kita bercakap pasal konteks sebuah konten, dia adalah kandungan dia memang berbau rekaan semata-mata. Okay, rekaan semata-mata. So daripada side saya, apa yang kita reka, apa yang kita cakap, apa yang kita isikan dalam konten tersebut, semuanya berbau rekaan sahaja. Termasuk dengan nama Lola, asal Ampang dan juga umur 23. Berserta dengan isi kandungan yang balik dengan 2 orang dan sebagainya. Apa isu clubbing 5 tahun, itu semua hanyalah rekaan semata-mata untuk konten. Awak kena faham benda tu ya? Okay, saya faham orang ada setengah netizen akan mempersoalkan, kenapa kau buat konten macam tu, kau tak malu ke? Itu menjatuhkan maruah. Okay, so bercakap pasal maruah, okay, betul, memang benda tu tak menghalalkan cara dan saya faham benda tu tak elok sebab kita wawarkan benda yang tak elok. Tapi awak kena faham di mana niat kita dekat situ hanyalah sebagai tujuan marketing sahaja. Okay, and before we even shoot the video, we've already bincang of what question and how to answer. So basically everybody there is the had a full concern about this regarding this video, and everyone is actually fully aware of the consequences that will be happening afterwards kalau if let's say the video blow up. So kita dah tahu apa kesan dia, apa risiko dia dan sebagainya. Dan daripada side saya, saya terima sebab saya yang di interview, betul. Okay, itu adalah pilihan saya. Okay, menjawab isu kenapa terpekik-pekik, ya Allah, na'udzubillah min zalik. Awak cuba awak fikir, awak dekat tepi jalan and background awak adalah music bising and then kereta lalu lalang dengan horn. Awak badan kecil dan suara awak kecil, awak tak terpekik ke? Tolong eh, get your facts right. And then kenapa badan macam ni? Allahuakbar awak. Saya ni daripada sekolah rendah, saya dah kena body shape pasal badan kecil. Bukan sebab saya main dadah ke apa ke, supaya tak ada isu pun main dadah apa. Saya tak pernah ambil dadah, saya tak pernah ambil barang terlarang seumur hidup saya. Saya ni ada masalah isu dengan makan. Saya memang tak suka makan and berat badan saya memang macam ni daripada kecil lagi. So saya tak pernah buat apa. Okay, bukan isu saya ambil barang terlarang, bukan. Okay, so itu sahaja tujuan kenapa kita buat video ni, hanya untuk menerangkan beberapa perkara yang netizen tak berapa nak faham. Netizen keep on asking the same question. So we are trying to actually, ni bukan content eh, ni memang saya bercakap daripada diri saya, saya sendiri. Okay, kalau kita benda tu kita, ialah awak common sense, siapa je nak sebarkan aib, betul tak? Okay, yang isu pasal 2 orang jantan balik sekali tu, saya tak pernah balik dengan lelaki.
Mana yang mengenali saya tahu saya balik macam mana, saya keluar apa macam mana. Most of the time, kalau saya datang sekalipun, saya akan bawa dengan kawan-kawan saya perempuan. And balik pun, yes, saya mengaku memang akan ada a few lelaki, tapi kita orang lepak dekat Amazon, betul balik ikut haluan masing-masing. Itu adalah cara kami bersosial. Minta maaf, benda tu memang nampak tak betul and tidak menghalalkan cara, tetapi minta maaf sekurang-kurangnya saya tak bawa lelaki bawa balik rumah. Okay, itu bukan saya. And then bercakap pasal isu clubbing 5 tahun, awak umur saya 18, saya belajar awak. Benda tu tak betul. Dah lama pun content. Awak kena get your facts right. Okay, so that is the reason is, that is the reason kenapa kita buat video ni, untuk mencerahkan pemikiran otak awak tu. Okay, alright. So untuk komen-komen, mana komen-komen negatif yang dah kecam, dah body shame dan sebagainya sebelum ni, saya dah maafkan. Jujur saya cakap, saya dah maafkan, tak ada masalah. And saya minta maaf daripada side saya, sebab saya tahu cara saya tu tidak menghalalkan cara, walaupun hanya untuk content marketing sahaja. Okay, alright. Tapi andai kata kalau misal kata selepas daripada video ini, walaupun korang dah tahu masa video ni, but korang still lagi talk behind my back, still body shame me for the same reason, and also sebar-sebarkan yang saya balik dengan lelaki, saya clubbing dah lebih 5 tahun, saya minta maaf. Saya takkan halalkan percakapan awak. Dan demi Allah saya cakap, dekat Padang nanti awak cari saya sampai dapat. Betul saya cakap. Saya minta maaf sangat. Saya dah cakap awal-awal, saya dah bagikan awak explanation dah pun. Buat yang tak tahu, itu tak apa. Ini yang kalau awak dah tengok video explanation ni, tapi awak masih lagi menyangkal saya punya video explanation dan awak cakap macam-macam dekat belakang saya, saya minta maaf. Itu urusan awak dengan Tuhan, bukan lagi urusan dengan saya. Okay, so takat itu saja explanation saya untuk video Lola yang viral tu. Saya harap lepas ni kalau awak jumpa saya kat luar, tak apa, kalau awak nak panggil saya Lola tak ada masalah pun. Janji awak jangan dengan cara yang memalukan. Awak kalau ada apa-apa soalan, awak boleh direct dengan saya, DM saya dan sebagainya. Kalau awak nak tanya pesanan pun tak ada masalah. Saya okay, I'm an easy get to go person, I'm a happy go lucky person. Okay, I don't mind, I love to make friends. Kalau you suka, you nak berkawan dengan I pun, lelaki suka, I lagi suka buat kawan. Okay, just please don't spread negativity, just spread only the new, only the truth. Okay lah, kalau boleh, pardon my language, I'm trying my best, I'm trying to even spread awareness regarding this issue, and I'm trying my best not to do it again. Okay, saya terima teguran, saya ambil semua yang positif sahaja, yang negatif tu saya letak tepi. And mana yang konon-kononnya acah-acah mengenali saya daripada sekolah rendah lah, tak macam inilah itu inilah, cakap macam-macam, saya maafkan awak. Tapi kalau awak spread lagi benda-benda macam tu pasal saya dekat belakang saya, betul saya cakap demi Tuhan, saya tak maafkan awak dunia akhirat. Ya, yeah? Saya minta maaf. Okay. Right, so saya rasa itu saja. Kalau awak ada apa-apa masalah, awak ada apa-apa soalan, awak boleh direct dengan saya kalau awak ada masalah lagi, ya. Okay, that's all. Okay, assalamualaikum.